Hai, anda bersama dengan Pak Cik Kebun. So, hari ini Pak Cik Kebun nak tunjukkan bahawa botol-botol terpakai tu masih boleh digunakan. Tapi tanaman apa yang sesuai? Jom saksikan Pak Cik Kebun. Okey, hai, anda bersama dengan Pak Cik Kebun. Okey, hari ini Pak Cik Kebun nak tunjukkan bahawa botol-botol terpakai janganlah dibuang. Okey, contohnya macam ni. Ni botol klorok tau. Okey, botol klorok yang besar tu. Tapi Pak Cik Kebun tak buang. Sebab apa? Sebab botol klorok ni sesuai sangat kalau kita nak tanam jenis tumbuhan-tumbuhan yang akar dia tu kuat. Contohnya macam pokok pandan ni. Okey, akar dia kuat. Jadi sesuai kalau kita tanam dalam botol-botol macam ni. Lagi satu kebaikan dia, kalau potong macam ni, sini boleh pegang. Jadi boleh angkat ke mana saja yang anda nak. Dan pokok pandan tadi pun akan keluar kat sini dengan cantik. Dia akan penuh kat sini. So benda-benda macam ni sebenarnya bagus. Sebab kita nak senangkan kerja. Kadang-kadang nak ambil daun pandan tu jauh lah apa kan, kena angkat pasu berat-berat. So kita tak perlu semua tu. Kita tanam je dalam botol macam ni. Okay, nak cari pasu macam ni memanglah tak ada. Hanya botol terpakai. So dapat jimatkan environment sekali. So seperti biasalah untuk tanam dalam ni, campuran tanah dalam ni adalah tanah organik yang subur macam tanah kampung. Macam mana campuran dia semua tu boleh rujuk video Pak Cik Kebun yang sebelum ni. Pak Cik Kebun ada tunjuk dah macam mana cara bancuhan tanah-tanah ni ya. Okey, so kat sini, okay, bila kita nak tanam dalam ni, make sure tanah tu banyak lah. Sebab apa? Sebab bekas ni dia tinggi sikit. Dan juga dekat bawah ni buat lubang untuk air keluar lah. Macam biasa. Sebab kita tak nak air bertakung dalam ni. Kalau air bertakung lama-lama, nanti takut akar dia rosak. Okay, so macam anak pandan ni. Okay, anak pandan ni Pak Cik Kebun ambil bawah yang pokok yang besar tu. Lagi satu Pak Cik Kebun nak pesan, kalau patah, bila dah patahkan, make sure anak pandan tu dah ada akar dia sendiri. Satu. Yang kedua, walaupun dia dah ada akar dia sendiri, kita tetap kena aktifkan akar tu. Okey, tetap kena aktifkan juga akar ni. Sebab apa? Sebab kalau akar dia tak aktif, kalau kita cucuk terus, berkemungkinan dia akan mati juga. Okey. So cara untuk aktifkan akar tu, Pak Cik Kebun selalu tunjukkan bahawa gunalah serbuk pengakar. Okey. So serbuk pengakar ni penting. Sebab apa? Sebabnya macam inilah serbuk dia. Maksudnya bila anda dah patahkan pokok tu, okey, dapat anak pokok, rendamkan saja dalam air serbuk pengakar ni. Air serbuk pengakar tak susah nak buat. Ambil satu sudu serbuk dia ni, serbuk ni dia punya packaging lah, boleh dapat kat luar. Tuang dalam bekas. Okey, lepas tu ambil satu sudu je, masukkan dalam air, kacau, air dia akan jadi warna putih kapur macam tu. Rendamkan saja. Macam pokok pandan ni bolehlah rendam 1 hari ke 2 hari ke, nak bagi aktifkan akar dia. Okey. Once dah rendam semua, tengok akar dia dah nampak macam okey, barulah boleh pindah masuk tanam dalam pasu. Okey. Macam sekarang Pak Cik Kebun nak tunjukkan, Pak Cik Kebun tanam dalam botol. Okey. So caranya mudah sangat. Okey. Untuk tanam yang ni, Pak Cik Kebun ambil yang bahagian tengah-tengah sikit ya. Sebab apa? Sebab nanti kita nak tabur dia punya baja nanti mudah nak masuk. Okey. Jangan sesekali patahkan akar dia. Okey. Jangan sesekali patahkan akar dia. Okey, kita akan tanam kat sini. Okey. Sekejap. Nak betulkan angle kamera dulu. Okey. First korek lubang dulu tengah ni. Okey, korek lubang sedikit supaya kita supaya akar dia betul-betul tenggelam dalam tanah. Macam ni akar dia panjang sebelah. Macam ni panjang sebelah, so kita korek tepi ni sikit. Okey, baru kita boleh letak dia tengah-tengah. Dan kemudian kita tutup. Okey. Okey, dah.
Okey, dah siap. Mudah je tanam ni. Tak perlu nak beli pasu-pasu mahal semua tu. Okey. Cukup tanam dalam ni saja. So lihat, dah siap. So boleh nampak dia betul-betul kat tengah dan dia ke belakang sedikit supaya kita senang nak isi baja nantilah. Bila dia dah mula membesar dan membesar kan. Okey. Bila dah siap ni, hanya perlu siram air saja dan letakkan tempat yang panas supaya dia cepat lagi untuk membesar. Okey. So mudah saja. Yang penting botol-botol terpakai jangan sekali buang, guna balik. Okey. Tengoklah. Ini senang tau, nak angkat pergi dapur pun mudah sangat ni. Nak guna. Okey, so selamat mencuba.